asai ke ditangkap bersama SMKP sehingga hari terakhir. Sehingga kita ni potluck ni, potluck secara besar-besaran ni ialah kali pertama sejak saya berkhidmat di SMKP. Jadi sebagai menghargai dan mengenang jasa cikgu-cikgu kita yang telah berkhidmat yang ada di sekolah, saya ucapkan terima kasih di atas kerjasama yang telah diberi. Dan kita teruskan khidmat kita di sini sehingga yang kita nak capai yang cemerlang. Sudah sampai dengan walaupun sekarang belum cemerlang. Jadi kita ambil kesempatan untuk menjemput guru-guru yang akan berpindah untuk menyampaikan. Thank you very much all of you. Thank you very much. Okay, selama 12 tahun saya berkhidmat di sini, ialah seperti di buku yang sebut ni, ini kali pertama saya nampak di SMK Kapri ada potluck yang begitu secara besar-besaran. And then I feel lucky, at least tak sempat lagi lah boleh makan, at least lah one time di sini. And then, panjang lebar, tak sebut banyak, saya tahu everyone is so hungry already. Yeah.
okay? The only one. Tak, saya tidak mau nangis. Smile. Eh, tisu ada tisu ke? The only thing saya mau pesan kepada kawan-kawan sekalian, teamwork itu sangat penting. Teamwork, okay? Selalu ingat ini, semangat bekerjasama, perpaduan. Tanpa teamwork, nothing is possible. With teamwork, nothing is impossible. Itu saja saya mau sampaikan. Dan seterusnya, saya kan pengurus. Sekontak Cikgu Sarah jadi pengurus. Sepanjang 16 tahun saya kat sini. 16? Okey. Dan satu pengalaman yang suruh kepada Syahrul. Okey, cuba lagi Syahrul. Saya juga ahli JPS. Saya juga ahli JPS, 3 orang sudah pindah. Termasuk juga sini 4 orang JPS. Jadi siapa nak pindah, masuk ke dalam JPS. Tahun depan saya pindah. Jadi saya ucapkan terima kasihlah kepada tua, kepada pihak pengurus, pihak pendamping sekolah, FAA, sebagai pembantu, terutamanya hari ini saya cuma tak senang yang dia juga panggil bergerak macam ini. Yang sebelum tu ada dua perkataan lagi sebelum tu pengetua sebelum ni yang bagi saya pengetua yang masalah saya praktikal tu. Dia bagi saya dua perkataan saja. Halangkan gaji di mana-mana, halangkan gaji. Jadi saya tambah lagi dua perkataan, moto sekolah kita sangat baik. Ya, macam bergerak maju. Seperti bahasa Cina, jiayu. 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 Okey, boleh. Testing. Thank you, APC. Okay, good morning, everyone. 6 years ago, I came by saying, hello, Gavi, I'm coming. But yesterday during our LDP, realizing that not many of us still have the red bucket, so I know that it's time for me to say goodbye, Kapi, I'm leaving. Okay, first of all, at school in Kapi. Okay, thank you everyone. Next. Sama cikgu-cikgu semua, macam family sudah. And then, thank you for the donations, everything. Itu saja lah saya cakap. Titik lagu ke? Siarap pemirnya. Saya ingin ucapkan saya kepada semua yang saya kenal, yang saya tak kenal juga, yang saya rapat dan tak rapat. Kerana kita sudah
Pada Menteri. Pada Menteri. Kerana kita sudah bersama 3 tahun ya. Okay. Saya juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Tuan Puan Pengetua kita, kita juga Cik Kue dan guru-guru lain kerana menyokong perpindahan saya ni. Kalau tak ada sokongan, saya tak dapat pindah. Semua orang cakap saya baru, tapi dapat pindah. Teruslah, saya tidak sokong. Terima kasih, Cik. Tapi rezeki kita ada, kan? Mana tahu Cik Kue sokong saya ke? Adalah diam. Ucapan terima kasih saja. Saya tak pernah sebut putih, betul. Mana nombor? Ini berat beres macam. Yeah. Oh, tak sebab buat anak-anak di exam. Lagi tak habis. Bagus ni. Hai. Kita wishing in advance. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Saya boleh happy Happy birthday to you. Biasanya jatuh pada hari cuti untuk orang kalau tanya saya, cikgu, dah pencen ke belum? Sedangkan saya pakai baju korporat, orang tanya saya, cikgu dah pencen belum? Sebenarnya ada 10 tahun lagi. Esok officially masuk 5 series. Nah, 50 tahun. BMW 5 series. Kita ni yang hujung, anak hujung tahun ini, untunglah. Sebelum ni kita boleh dapat 49 plus. Nah, esok officially 50, tak ada plus-plus lagi. Ya. Rakan-rakan itu ni. Ha? Ha, sila. Ada kan dengan kau. Meh satu.